Pelakon aksi dan Gubernur California Arnold Schwarzenegger berada dalam keadaan stabil selepas terlibat dalam satu kemalangan jalan raya di daerah Brentwood di Los Angeles pada Jumaat lalu. Pelakon yang terkenal menerusi watak Terminator itu dikatakan sedang memandu kenderaan SUV GMC Yukon sebelum dia telah terlibat dalam satu kemalangan yang melibatkan empat kenderaan yang lain di laluan yang sama. Kemalangan itu turut menyebabkan seorang wanita cedera di bahagian kepala dan mangsa telah dibawa ke hospital untuk rawatan lanjut. Dalam pada itu, pihak polis Los Angeles menyatakan pihak berkuasa tidak mengecaki apa-apa faktor yang melibatkan penggunaan arak mahupun dadah sebagai faktor dalam terjadinya kemalangan berkenaan.